Hai kawan-kawan, hari ini kita nak buat kari dal ya. Ni dal dalam 200 gram. Ni biji sawi, halba, jintan manis, jintan putih dalam sikit-sikit je lah. Lepas tu ni halia dengan bawang putih ya. Ni cili hijau dalam 5, tomato 2, ubi gentang dalam 3 biji, ni bawang 1 biji besar. Ni terung bulat ya, 1 biji besar. Ni labu ya. Okey, sekarang kita boleh tumis ya. Kita masukkan biji sawi semua yang tadi ya. Okey, lepas tu masukkan cili kering ya. Tadi lupa nak beritahu ya, dalam 5 ya. Lepas tu tumis bawang merah yang potong. Halia ya, halia bawang putih ya. Okey, sekarang kita boleh masukkan cili ya. Bubur cili besar-besar ni dia macam dia lazat sikit ya, dia sedap sikit. Sebab saya guna rempah kari baba sikit je. Tadi lupa nak beritahu ya, dalam satu sudu besar ya. Okey, boleh masukkan terung. Ubi gentang, okay, tomato, labu, okay, kita masukkan rempah kari sekali ya, okay, masukkan garam. Okey, sekarang kita masukkan kacang dal ya. Sebab ni kalau ni nanti buat dalam pressure cooker ya. Ni sekejap je kita masukkan semua, tumis sikit je, lepas tu kita masukkan kacang dal dan kita tutup pressure cooker. Ya. Ni dalam mungkin dalam 10 minit kita boleh siap lauk dal ni ya. Sebab kalau kita buat dalam macam dalam periuk biasa mungkin 1 jam setengah macam tu. Sebab kalau buat pressure cooker dia apa ni, cepat sikit. Ada pressure cooker yang kecil ni pun cukup. Kita boleh buat apa-apa pun. Boleh apa macam kita nak buat goreng ubi gentang, apa berempah, kita potong ubi gentang. Dapur sebelah kita tumis rempah dia, lepas tu kat sini kita rebus ubi gentang. Sekejap je dah boleh siap lah. Ni untuk masak orang pergi kerja lah ni, cukup cepat apa ni. Sebab kalau ni kan cepat kita boleh siap. Kita nak pergi kerja kan, sebelum pergi kerja kita nak masak ke. Guna periuk ni cepat boleh siap. Kalau sesiapa teringin nak beli, saya bagi link kat bawah. Dia boleh beli kat situ. Okay, sekarang masukkan air ya. Ni tak mahal sangat, mungkin dalam 100 saja. Dia ada banyak saiz dia. Ni yang paling kecil, yang ni yang paling kecil. Ni 3 kg, ada 5 kg dan ada 10 kg. Okey, sekarang kita nak tutup ya. Okey. Kita tunggu 10 minit, dia dah siap dah. Kita kena tunggu dua whistle ya, ataupun 3 whistle ya. Lepas tu kita boleh buka. Okey, sekarang dia dah siap dah. Kita boleh tutup. Lepas dalam 10 minit kita buka. Cooker ni kita boleh masak nasi pun ya. Macam kita masak nasi, satu whistle kita kena tutup. Jimat gas. Saya pakai ni kan, gas saya akan macam seminggu saya boleh pakai lebih. Macam sebulan lebih. Sebulan seminggu ke macam tu. Atau sebulan 10 hari ke.
Memang memang baiklah kita guna benda ni, sebab ni apa ni, jimat jimatkan gas. Kita boleh buat pulut pun bila kita buat wajik kan, kita guna ni cepat nak apa masak. Kita buat macam masak nasi, satu kolej pulut, satu setengah kolej air, lepas tu kita masak, lepas tu kita dah siap dia punya santan untuk wajik dan kita masukkan pulut ni. Jadi memang sekejap je. Okey, sekarang kita boleh buka tutup dia ya. Ni kuah dah masak dah. Kita boleh makan dengan nasi putih, dengan roti canai. Kita boleh buat kuah ni lepas tu beli roti canai. Sebab kadang roti canai yang jual kat kedai tak sedap, dia macam cair sangat. Okey, yang ni pekat. Kita makan dia, dia masih sedap kalau makan pekat-pekat macam ni. Okey, kita jumpa di masakan lain. Bye.